perlu maklumat nama tempat tu sebenarnya Ustaz? Ah hmm. tahap uh, perkongsian masyarakat, tentang sampah dan juga apakah uh, mitos lah yang tadi Ustaz cakap. Okay. Selalu dia. Ya. Baik, eh, alhamdulillah jadi kita kembali semula selepas yang panjang tadi tu. Alhamdulillah. Eh, uh, jadi Uh, bila ditanyakan tentang kefahaman masyarakat berkenaan dengan hibah Ia masih lagi dalam satu uh, kita apa, range yang agak rendah lah Sebab kadang-kadang kefahaman tu dia salah faham Contoh macam saya ada ulang tadi Saya ceritakan tadi serba sedikit Saya ulang balik semula sekali sahaja Sekali lagi Kadang-kadang uh, kita ber, kita berasangkakan Pesanan-pesanan uh, uh, yang mungkin orang-orang lama pernah buat dulu Semasa dihidup Itu adalah sebagai hibah Contohnya apa Haa uh, mak dulu contohlah mak dulu pernah pesan kepada akak pada abang nanti kalau mak mati yang emas ni bagi pada kakak seorang aje ha, sebab mak bagi tahu uh, emas ni perempuan yang boleh pakai lelaki tak boleh pakai contoh okey ha, itu kita nak ikut hibah ke nak ikut wasiat tapi dalam pesan mak tu mak sebut hibah ha, jadi orang sangka itulah hibah ha, jadi jawapannya tidak tuan-tuan dan -tuan, ya. sebab apa apa-apa pesanan yang mana dia bersandarkan kepada kematian itu adalah hukum wasiat. Hmm. Nah, mereka kata kalau contoh wasiat tadi mak wasiat pada kakak. Abang setuju tak kalau abang setuju barulah boleh bagi masuma tu pada pada kakak. Kalau abang tak setuju macam mana? Masa sebut kena agihkan secara secara faraid. Walaupun dalam pesan mak tadi tu mak kata hibah, mak mention nama hibah, mak mention perkataan hibah. Jadi walaupun sedemikian tetapi antara dalam hukum muawwal Islam ya, uh, bercampur antara dua hukum. Contohlah macam mak pesan tadi hibah dengan wasiat. Mak kata bila sandarkan kepada wasiat uh, kepada kematian wasiatlah hukumnya mana hibah tadi tu ter terbatas okey ada itu antara satulah aa, kefahaman salah faham masyarakat berkenaan dengan hibah okey apa macam contoh kadang-kadang mitos yang mungkin masyarakat kita aa, dihantui oleh untuk mitos, mitos ni yang sering kali ditanyakan kepada kami yang mana pertamanya orang kata hibah ni adalah untuk orang kaya je no tidak kadang-kadang apa tuan-tuan puan hibah ni boleh berlaku dalam dalam kalangan keluarga sahaja contoh ya eh, uh, DJ Azal agak-agaklah ya dekat rumah tersebut PTI semua beli suami beli okey agaklah agak-agak okey suami beli so bila bila kematian suami petai tersebut ada jadi harta pusaka Ha, contohlah cantik, sayang suami katanya, Mak, terima kasih banyak abang belikan ini. Sedangkan kita kena faham tak ada rukun tersebut perlu ada ijab dan kabul. Memanglah suami beli, dia nak bagi pada isteri tapi ijab kabul tak ada. So pakar-pakar ramai-ramai ibu-ibu selepas ini peti ais ke apa ke TV kat rumah tu Panggil suami, peluk sana, peluk sini, kata hibah, abang hibah pada ayang, contoh. Ha, jadi, perlu, kena-kena faham aa, bahawa rukun tersebut perlu ada dan juga tak kiralah harta tersebut banyak ke, sikit ke, tetapi atas dasar kasih sayang, pemberian tersebut berlaku semasa hidup boleh saja hibah tersebut berlaku tak punya tak tak, tak tak semestinya hanyalah kepada kepada orang orang kaya saja. Last sekali antara mitos yang sering kali lah eh uh, yang berlaku dalam kalangan masyarakat uh, hibah ni bagi jelah tak payah nak tulis. Ah okay. tak apalah mak dah hibahkan nanti pandai-pandai langkah uruskan lepas ni. saksi okey even tu ada saksi sekalipun kita risau bimbang-bimbang kalau andai kata berlaku kematian yang mana kematian tersebut saksi tu pun mati juga so siapa yang nak mengesahkan hibah tersebut jadi uh, nak kata boleh tak boleh nak kata boleh tak boleh sebenarnya boleh je tetapi dia ada risiko risikonya kau contohlah kalau andai kata berlaku pertikaian selepas kematian mak Mak dah hibahkan rumah ni kepada kakak. lagi okay, tiba-tiba pula pertikaian berlaku di kalangan adik-beradik. Okay, ataupun kah, dia mak tadi tu dia ada anak perempuan sahaja. Dia libat, uh, kema, berlaku kematian, adik-beradik mak tadi tuntut balik semula rumah tadi sebut. Jadi macam mana nak membuktikan bahawa harta tersebut dah pun dihibahkan kepada kepada anak tersebut. Jadinya nasihat kami di, di majlis Agama Islam Selangor perlulah apa-apa perancangan tersebut ditulis ataupun, ataupun dibuat secara secara bertulis. Supaya apa? mudah untuk waris-waris kita bila berlaku apa-apa kematian kepada si penghibah tersebut mudah untuk penerima hibah membuat satu pengesahan dekat pihak-pihak yang berautoriti contohnya kalau berkenaan dengan pengesahan hibah kena direct kepada mahkamah tinggi syariah jadi mudah untuk penerima tersebut membuat pengesahan dekat mahkamah ataupun kepada mana-mana pihak untuk beri diselesaikan masalah yang berlaku pertikaian tersebut ataupun salah satu salah satu lagi ustaz kalau contoh nak hibahkan rumah. Uh, ha, saya ada beberapa persoalan tadi tu. Saya dapat sebenarnya. Eh, Ustaz kalau nak hibahkan rumah yang masih dalam hutang, boleh tak? Sebenarnya kalau kita refer balik kepada uh, dalam dalam fatwa yang telah pun di, di, disusun dalam fatwa negeri Selangor untuk rumah ataupun harta yang masih lagi belum selesai hak uh, hak milik sekiranya harta tersebut khusus kita pergi tengoklah pada sudut rumah atau tanah yang telah pun dijamin dijamin oleh uh, takaful okey jadi rumah tersebut atau harta tersebut boleh di dihibahkan kalau kita nak panjang kupas lagi kita akan ada satu tajuk khaslah nak panjang episod lainlah sekarang tak sempat dah banyak sangat kita dah potong-potong ni insyaAllah. Ha, jadi itu semua lah tentang mitos-mitos yang sering kali masyarakat uh, bertanya kepada kami. Dan juga kalau contoh masyarakat nak bertanya, saya terus uh, tu tak uh, umumkan kalau tuan-tuan uh, dan puan-puan sidang pendengar National FM uh, nak membuat hibah ataupun berminat untuk bertanyakan lebih lanjut berkenaan dengan hibah ataupun nak berhibah sekalipun boleh terus uh, direct kepada kami di Majlis Agama Islam Selangor ataupun boleh WhatsApp kepada kami WhatsApp saja jangan call uh, kalau call nanti tak berangkat WhatsApp saja di talian 0102519556. 251 tu WhatsApp kalau telefon boleh uh, telefon jabatlah 03551437 dua. Ha, okay. Okey. Jadi kalau contoh nak telefon ke nak WhatsApp pun pun boleh. Dan juga untuk saya di hujung sekali saya nak promote satu program kami boleh ke? Okey untuk sidang perenggan nasional FM dan irmatullah subhanallah. Kami di majlis agama sanggur insyaAllah eh pada esok hari kami akan uh, ada ada satu program bersama dengan UIA Kuantan lah. okay? yang mana kami akan ceritakan tentang a uh, bual bicara forum berkenaan hibah dan wasiat. okay? yang mana uh, yang akan dibentangkan oleh ketua bahagian dakwah masaran kami iaitu buah lah ya. Kita akan kupaskan berkenaan dengan kursus, uh, apa hibah dan wasiat jadi mana-mana orang Kuantan yang mendengarkan uh, kita punya siaran pada hari ini bolehlah esok pada jam 10 pagi kami akan berada di uh, Dewan Al-Khawarizmi UIA Kuantan. Jadi kita akan kupaskan berkenan topik-topik yang berkenan cita-citakan tadi. Dan satu lagi insyaAllah pada 2 dan juga 3 hari bulan Julai nanti kami akan adakan satu kursus. Ha, ini terbuka pada awam. Uh, kami akan adakan satu kursus pengurusan harta dan juga pewarisan yang mana kita tampilkan panel-panel yang Memang berpengalaman luas berkenaan dengan urusan pengurusan harta ni. Untuk maklumat lanjut, insyaAllah tuan-tuan puan-puan boleh Uh, layari ataupun singgahlah kepada page Facebook kami lah. Facebook uh, Majlis Agama Islam Selangor. Kami ada postkan uh, program kami tersebut. InsyaAllah boleh whatsappkan dengan nombor tadi tu 010 uh, 251 9556 dan maklumkan untuk membuat pendaftaran. InsyaAllah tuan-tuan pendaftarannya murah sangat. Eh, kita buat program dua hari. Uh, juran pendaftaran hajalah RM150. Sahaja. Wallahu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin dengan uh pencerahan yang dikongsikan oleh Bapak Beristaz uh, tadi dapat memberikan kita sedikit uh, ilmu lah berkenaan dengan asas pengenalan kibah dan sebenarnya banyak yang Ustaz nak kongsikan tadi kan cumanya insyaAllah kita akan yeah. mungkin kongsikan di lain Yes, berkata, sesi yang lain lah Terima kasih kepada Ustaz Ahmad bin Bandan yeah. Eksekutif dakwah dan pemasaran Majlis Agama Islam Selangor menerusi rancangan kerajaan Majlis Agama Islam Selangor untuk tajuk kita pada hari ini asas pengenalan kita. Terima kasih Ustaz. Ada ruang kita akan jumpa. Insya-Allah. Baik, terus, teruskan kesetiaan anda tentunya bersama-sama dengan kami. Nasional FM sentiasa